Hai Senimates, nama saya Anith dan ini rakan-rakan Seni saya. Hai, saya Nana. Dan saya Adha. Sorry, kamera kena pandang tepi. Alright. Okay, tune. So, selamat datang kepada first episode untuk podcast kami, Cinemates. Dan dalam podcast ini, Apa ketawa? basically, bagi episode ini, kami akan introduce each of ourselves supaya macam anda semua dapat kenal dengan muka-muka yang ada di depan di kamera ini sekarang ni, dan macam mana kita boleh terjebak ke dalam dunia filem. Dan it's a very macam santai kind of thing. So maaflah sekiranya merapu. Tapi it's basically a conversation between us film students, a little bit of our background and all that stuff, and then pendapat kami tentang filem macam mana. So okay, kita boleh start dengan Nana. So Nana, bagilah a bit of background macam mana your film journey, anything lah, just bagi tahu je. Orang kuat production dia semua. Hah? Kan Nuri tu orang kuat production. Okay. Silakan Nana. Okay, so the journey is biasalah kita akan mulakan masa diploma. So diploma aku ambil filem, basic filem. Mesti aku? Boleh ke aku? Okay kan? Boleh je. Why not? Whatever, santai, kita santai. Okay. So aku mulakan journey aku in this film industry daripada diploma. Aku ambil filem. So time tu belajar, I think almost subject tu basic. Kita belajar basic sound, basic MCP, SCP, Malaysian cinema and sort of. So aku rasa aku start develop macam minat aku, yang betul-betul minat bila kita orang ada shooting. Kita orang ada kena buat shooting. So masa tu kita macam excited, semua orang excited. Tapi dalam shooting tu confirm lah ada drama kan. Tapi masa tu rasa macam somehow rasa macam kita tak patut bergaduh. Faham tak? Tak patut bergaduh. Asal kena bergaduh pasal benda remeh ni? Tukar skrip pun nak gaduh. Location pun nak gaduh. Semua benda nak gaduh. Masa tu rasa macam stressfulnya rasa macam tu tau. Tapi bila masuk intern, masa tu lah rasa macam benda ni normal rupanya. Pergaduhan ni normal. So I think so sekarang pun tengah study degree in film juga, tapi major in film directing lah. I think tu saja my part. Okay, fun fact is that kita semua ni sebenarnya, kami lah semua ni sebenarnya daripada kelas yang sama. Kami ni merupakan classmates dulu time zaman diploma. Dan apa yang Nurin cakap tu memang betul lah. Everything yang pasal pergaduhan semua tu, it's toxic, everything. Benda tu sering berlaku ya. Tapi I rasa macam pendapat I masa kita semua dah pergi ke internship masing-masing kan, everyone dah start to grow into someone new and someone better and somewhat macam adulting a bit. And surprisingly dalam kelas kita pun ramai dah macam either join production betul-betul after finish diploma. Ada yang belajar benda lain, dan antara yang belajar sama masih lagi terikat dengan filem ni ada only a few of us. Dan antaranya adalah Adha juga. So boleh tanya dia punya cerita pula. Hai, nama saya Adha, saya 22. Tak adalah macam ni. Nama saya Adha. Punca kenapa boleh minat dengan filem ni, kisahnya zaman sekolah dulu, tengah belajar, tak berapa nak pandai. Cerita dia macam tu. Tapi daripada zaman sekolah memang suka dengan media ataupun editing, lepas tu pernah buat majalah sekolah bagai. Tapi macam biasalah, tak semua orang starting tu pandai. Jadi saya macam dah alang-alang macam ni, mengapa tak ambil diploma kan. Lepas tu sebelum ambil diploma, kebetulan mak saya lah sendiri, dia boleh pula tiba-tiba kenal dengan Apak ataupun Harry Khalifah, salah seorang gitaris ataupun komposer untuk kumpulan Khalifah. Puncanya waktu tu Apak ajak syuting.
So dengan tak tahu apa-apa, dengan kosong, datang tengok, oh ini syuting, oh menarik syuting. Lepas tu balik rumah, tak apa lah, kita isi borak, kita masuk UPU, kita masuk diploma filem. So sama je cerita macam Nurin dengan Anith juga. Dah masuk dekat UiTM, baru sedar tau, rasa macam dah banyak kita tahu, tapi banyak lagi yang tak tahu. So not gonna lie, waktu diploma I was a little kid, degil orangnya. Lepas tu suka marah orang tak tentu pasal. Ni gaduh dengan Nurin, gaduh dengan Anik kat ni. Kita orang kawan gaduh, lepas tu tiba-tiba jadi member, tak tahu macam mana. Itu mungkin sebab kita dah makin tua. Macam Nurin cakap, sampaikan nak tukar set boleh bergaduh, nak tukar budgeting boleh bergaduh. Benda remeh lah, tapi bila dah berpengalaman, bila masuk dalam production sendiri, tapi saya tak adalah masuk production besar. Saya duduk bawah music label je sekejap. Lepas tu ada buat freelance. So music label tak macam Nurin lah. Nurin dia set yang besar, lepas tu ramai. Macam saya punya shooting tak ramai. Dalam satu set tu kadang-kadang 5-6 orang je. Jadi tapi bendanya sama. Waktu dekat the real production pun akan boleh bergaduh. Kadang-kadang hal-hal kecil, macam contoh macam, asal air ni tak cukup, aku tak dapat teh, dia boleh dapat teh, kenapa aku tak kena. Normal lah, benda tu normal. Jadi Keluar Jawanya. Ya, keluar Jawanya ini. Tapi saya bukan Jawa. Tapi itulah kisahnya. Keluar Jawa. Tapi sonok lah belajar diploma tu. Daripada kita, macam saya cakap tadi lah, mula-mula masuk diploma, rasa semua benda kita dah tahu. Tapi baru sedar, banyak lagi yang tak tahu. Tapi bila dah habis diploma, lepas tu sekarang ada degree. Macam Nurin, dia ambil degree in directing. Allah, ada barang jatuh. Dan saya pula ambil degree in cinematography. Berbeza sikit, tapi banyak jugalah subjek sama dengan Nurin. By the way, saya asyik sembang pasal kita orang dua kan. Saya Nurin, kita sembang pula Anith ni orang Jawa. Tengok, kalau kita tengok background dia siang. Kita orang malam. Kita orang malam. Boom. Jadi saya mempersembahkan orang mempersembah. No, kita mempersembahkanlah Anith. Teruskan Anith. Okay, so unlike lah macam Nurin dengan Adha yang masa diorang cakap macam diorang masa awal-awal tu tiba-tiba termasuk filem. Dalam diploma tu diorang dah betul-betul macam start grow into filem kan. That's not in my case. Dalam kita lambat sebenarnya. So okay, first started out with zaman SPM lah, yang tu memang dulu otak sains je, sebab memang my family everyone science. And when I got my SPM result, macam sampai satu tahap tu sebelum dapat SPM results, orang tanya macam, do you have a second opinion? So macam for me, my number one goal was to be a microbiologist. Tapi tak ada backup plan. Tapi tak ada backup plan. So macam I macam apa yang I suka buat kan. So I dapat tahu yang sebenarnya daripada dulu lagi I memang suka tulis. So bukan tulis lah, specifically I suka create stories. Sorry Nit. Jatuh. Potong line. Aduh, mic drop pula dah. Maafkan saya. Teruskan. Okay. So rasa macam I suka tulis stories and all that stuff, suka mencerita, tapi I malas nak tulis buku panjang-panjang sampai 1000 patah perkataan, 1000 patah perkataan, 1000 pages. So instead saya cakap what's the next best thing, which is video form lah. So got into film. So I macam bagi tahu my parents yang one day I want to go into film, and semua orang macam, why? Bukankah you sebelumnya microbiologist, you're at maths lah and all that stuff kan. But suddenly I felt like I need to go there. So finally hantar untuk UPU semua sekali. Dah banyak-banyak benda, result pun tak ada turn out bagus mana. But not to disclose that information. No. Fast forward. Tak perlu. Akhirnya semua boleh terima yang I nak buat filem, and I did go into diploma. But unfortunately macam during diploma tu I masih bak kata ada hal main-main lah kita semua kan. Kita semua so saya pun memang main-main sangat-sangat sampai satu tahap tu I dah masuk internship. I rasa macam I tak tahu banyak benda. I still lack a lot of knowledge. So by the way, just for a fun fact juga, Nurin internship dia pergi ke lari ke production life and all.
Adakah production for music videos. Dan for me, I lari terus pergi ke social media. So I pergi ke YouTube channel and all that stuff. So memang kita semuanya different experiences. And yeah, for me, I feel like masa I dekat social media tu, I didn't focus much on film, but I did learn a lot about new media. So macam benda-benda dekat internet semua ni, which is really helpful. And from there, I rasa macam, should I give up on film and just go with this one? But then rasa macam sayang lah sebab sebenarnya minat kepada filem tu memang ada. So I dah habis internship, dah habis diploma semua, I don't know what to do. Well, dorang berdua dah sambung belajar. I memang macam, I don't think I want to go back there. Sebab macam I rasa macam I dah dapat ilmu dekat sana, I nak dapat somewhere else. So all this long, I always thought that I nak sambung belajar luar negara. So suddenly lah one day tu, tiba-tiba lah I cakap dengan my mom yang I nak belajar kat luar negara. My mom dah macam kata, sekarang ni lockdown, macam mana you nak pergi sana? Semua memang tak boleh nak buat apa-apa kan. And then my dad memang tak kasi. But then I managed to do a lot of new things. I senyap-senyap hantar application. Memang macam underground work lah. But I did a lot of things in secret. And then suddenly I dapat tawaran nak masuk. And then diorang cakap macam, you dapat tawaran untuk masuk first year. But for me, I rasa macam first year nanti kesian kat my dad untuk bayar banyak benda. Banyak sangat. And then macam repetitive sebab dah belajar daripada diploma dulu. So from there, I hantar my portfolio. And surprisingly, university kat sini, they were surprised dengan kerja-kerja I. So they gave me the chance to masuk second year. But still banyak, my dad dah kata juga kalau nak masuk juga kena masuk third year, tak boleh masuk second year sebab takut tak mampu nak bayar sebab we're not going under scholarship or anything. So because of that, I had to go through an interview, and surprisingly interview ni hanya untuk 3 orang saja, dan I am one of them yang berjaya dapat masuk into third year. So because of that, the next week tu terus siap-siap buat visa semua, the following week terus fly sini. So Fly mana tu ni? Fly mana tu? Orang tak tahu mana ni. je. Mana tu? So, dapat fly ke Edinburgh, Scotland. So akhirnya sekarang ni saya belajar film, di Bachelor of Arts in Film dekat Edinburgh Napier University. Jeng. No. So sekarang ni alhamdulillah dah berjaya habis my third year. Sekarang ni going into my fourth year already, which is my last year. And memanglah rasa macam susah sangat, but because of this experience as well, I feel like I started to learn more about film, and belajar dengan dorang ni alhamdulillah bukan nak whitewashing ke apalah, but alhamdulillah banyaklah ilmu yang dapat belajar di sini. And dengan kawan-kawan pun semua yang memang betul-betul minat dengan filem, so kita orang sentiasa bersembang pasal benda-benda ni non-stop. And because of that, right now I'm more focused on female in film, more focus in like superheroes pun. I dah start macam get into it, but most of all I am getting straight into production design and film criticism. So speaking of that, dua benda tu yang I akan more hands-on dalam the whole of Senimates and Cinemates ni. So yeah, you can expect that from me, production design and film criticism. And you can also, okay Nurin, apa yang you akan expertise for this one? Yang you rasa macam, of course lah kita ni still students, so adalah macam janganlah expect kita ni betul-betul 100% bagus ke apa. We are still learning. So of course memang akan ada kesilapan, maybe insyaAllah we'll try not to, but this is all based on apa yang kita dapat information daripada kelas kita semua and also experience kita. So okay Nurin, apa yang you akan lebih expertising? I think Yeah. I think my focus would be on more on pre-production and production stuff. Like macam kita biasa tengok filem, like filem tu dah siap. But my point of view, I will be discussing macam, you tahu tak location ni susah nak cari macam mana and so on. Macam mana kita nak
anggarkan, kalau kita tengok music video sekalipun, Hmm. kita boleh anggarkan berapa hari agaknya dia orang syuting. Macam tu lah, lebih kurang ke arah tu lah. Dia arah practical and a little bit of theory, sebab tak berapa nak terus teori guys. No. Macam tu kot. Tapi I markah think, teori dia yang paling tinggi, tu yang pelik tu. Masalah betul. Oh, okay. I think homework. mungkin analisis, kalau buat analisis by scene ataupun kita nak discuss sebab kita akan discuss pasal filem kan. Betul. So like Anith dia akan borak pasal the production design and sort of. Meanwhile I rasa I akan lebih kepada apa kegunaan benda tu dalam cerita tu, dalam scene tu. Kenapa benda tu dibuat. Macam tu I think. Yeah. I see. Kiranya macam mengupas kenapa benda tu berlaku, lepas tu petik mana-mana teori yang kita dah belajar lah ni. Kiranya macam tu lah. More or less. More or less. Kalau macam tu kiranya saya sendiri pun samalah. Pattern dia sama juga macam Nurin. Cuma saya ni terlebih minatnya pada sinematografi. Bila dengar sinematografi orang cakap, ini mesti minat kamera ni, ini mesti akan sembang pasal Ari Alexa, ini mesti akan sembang pasal aku lupa nama kamera lain, tak apa, aku tengah blank. No Riz, Black Magic. Black Magic. Black Magic. Lepas tu kita ada red camera apa ya, aku tak ingat. Right. No Riz, red camera Red banyak camera. sangat siri. But to be honest, actually itu ayat betul dia. Sinematografi ni bukan fokus pada kamera je. Mungkin ramai daripada penonton-penonton ataupun orang-orang awam yang bila tengok video ni mesti cakap, oh, sinematografi ni mesti pasal kamera. Tak, sinematografi ni ada banyak. Blocking untuk karakter tu pun adalah sinematografi. Macam mana cakap laku layar dan sebagainya yang berkaitan lah. Tapi benda yang saya paling minat sekali adalah pencahayaan. Sebab itulah saya punya bilik warna macam ni sekali. Wah, mood tu. belakang biru depan merah. Dah tak tahulah apa benda teori yang dibawa. Jadi macam saya cakap kat Nurin tadi, saya juga bukan dipaksa lah. Mula-mula dipaksa, tapi tiba-tiba rasa seronok belajar teori, especially waktu semester 2 bersama seorang doktor. Kita akan explain pasal doktor tu one day ataupun nanti sekejap lagi. Dia lah punca, tak pasal-pasal sekarang ni minat dengan teori. Cuma tu lah, dengan kekangan ODL dan sebagainya, nak cari bahan tu susah untuk belajar teori sebaiknya. Jadi Anith, Okay. So, since korang dah lepaskan apa yang korang nak buat, benda-benda tu semua kan, nak tanya, tak tahu lah benda ni macam repetitive ke apa, but just want to ask you guys, kenapa you guys choose that role? Like, apa yang buat anda tertarik pada role tu? Benda-benda yang korang nak buat fokus on ni. Yeah. So, boleh start dengan Nurin, since Adha baru je cakap tadi, kasih dia rehat lah. okay, go on. Okay. I think because I dulu tengok filem. I suka tengok filem. To be honest, I memang suka tengok apa Netflix ke, kalau set movie yang keluar I nak pergi tengok. Tapi I tengok sekadar tengok. Tahu tak? Cuma ada that one day I tengok cerita apa? Tak silap alamak, I lupa nama cerita tu. Tapi macam susahnya sini. Macam biar betul ke dia orang buat benda macam ni? Macam betul ke? Berapa banyak bajet ni orang dapat? Dia macam somehow tercome out dengan benda tu. Macam wondering how they actually make that film. Macam tu. So I started to I think during diploma I tak berapa fokus benda ni. Masa I degree, and thanks to that doctor also, dia mengeluarkan kita orang punya rasa macam nak menganalisis sesuatu. Macam dia macam somehow that scene with kenapa pakai that lighting, kenapa pakai that colour, kenapa the body language like that, kita akan kupas sedikit demi sedikit. So macam myself, I'm more into Yasmin Ahmad film. So masa tu I tengok macam biasa je, macam okay. But then I dengar like macam dia selalu dikaitkan dengan multiculturalism and cosmopolitanism and so on. Saya macam kenapa? Benda tu apa benda kaitan dia?
Sebab bila I tengok interview Yasmin Ahmad, dia more tu macam dia nak sampaikan benda tu. Tapi orang-orang pengkaji filem akan kupas benda tu lagi lebih dalam. Kita tak tahu director tu mungkin nak sampaikan benda tu je. Tapi as macam I think pengkaji filem, kita akan macam sebenarnya kegunaan ni sebab ni. So I rasa sebab tu kot I rasa I'm more into the pre-production and production because of that. I see. Jadi kita faham lah benda tu. Memang obvious lah bila sembang dengan Nurin selalu je pun kalau sembang pasal kerja kan, memang obvious lah benda tu. Especially kalau kita borak pasal, contoh lah borak-borak pasal filem, sembang dia mesti akan cakap filem Yasmin Ahmad yang ni, filem Yasmin Ahmad yang ni memang nampak lah dia fan girl untuk filem-filem Yasmin Ahmad, which is good sebab tak ramai, bukan tak ramai lah, maksudnya sekarang ni dah makin lama makin ramai yang melupakan karya Yasmin Ahmad. Sebab yalah sekarang ni dah banyak generasi baru yang dilahirkan. Lepas tu maklumlah benda yang lama akan dilupakan secara perlahan-lahan. Benda tu norma kehidupan kita lah. Jadi apa pula, kenapa saya tiba-tiba boleh saya minat lampu seronoknya macam tu kan. Jadi okay, punca kenapa minat sangat dengan cahaya ni, mula-mula tengok je tau macam seronok lah lighting ni, cantik. Lepas tu dipengaruh oleh seorang senior. Nak kata senior tu senior, dia memang senior lah, umur dia 30 lebih. Dan actually waktu ni waktu intern, dia selalu cakap, Adha, lighting kau salah. Lepas tu termenung macam, lighting salah? Sebenarnya waktu tu tak tahu pun lighting. Nampak betapa tak fokus ni waktu diploma. 3 point lighting pun tak tahu tau masa tu. Fokus 3 point je kot, the most basic lighting ever. Tak tahu. Lepas tu tanya, apa je yang kau baca waktu diploma? Member pun menung macam, yes, tak tahu apa-apa. Lepas tu dia explain lah, okay, lighting ni macam ni. Kau tak mesti terikat pakai 3 lampu je dah. Kau boleh je pakai 2 lampu, 1 lampu. Kadang-kadang tak payah pakai lampu, pakai lilin. Jadi practical light pun dah cukup. Jadi macam banyak je benda pasal lampu. Banyak sangat yang tak tahu tau. Sebab yalah biasa kita tengok filem macam ada karakter berjalan, bagus dia berjalan, dia berlakon, dia senyum, dia senyum, handsome watak dia, cantik watak ni. Itu je lah yang biasanya kan. Sebab waktu tu tak faham. Tapi tiba-tiba tengok macam best je cerita ni. Tapi tak tahu kenapa cerita tu best. So lepas tu sebenarnya lah waktu tu dah malas dah nak sambung degree. Sebab macam kerja dah macam seronok. Tapi tiba-tiba macam mungkin dengan ambil degree mungkin kita akan lebih faham. At least pada pendapat saya lah kan. Saya masuk dan waktu semester 1 agak rasa pisang macam alamak betul ke apa yang nak dibuat ni. Sampailah masuk semester 2 berjumpa dengan doktor tu. Dia explain pak macam why banyak doktor ni. Perlukan acknowledgement ke sebelum kita punya podcast ni? Apa? Ini element of surprise. Orang kata element of surprise kan. So doktor ni lah macam awak tengok filem ni, awak ceritakan apa yang awak nampak kat saya. Caranya waktu tu kita orang kena buat filem review, kalau tak silap dalam 11 filem macam tu. So bila dengar cara beliau mengajar, dia explain, lepas tu dia keluar teori Andre Bazin dah menyatakan benda ni. Lepas tu dia cakap lepas tu dia cakap yang filem ni daripada filem India. Saya lupa dia punya director. Tapi punya menarik filem India tu. Doktor tu explain, cakap, awak tahu tak filem ni sebenarnya menyatakan bahawa watak utama tu tak mampu pun menyampaikan cerita yang sebenar. Maksudnya he is not a reliable character to convey the story of himself actually. Kan? Nurin ingat sebab bila kita tengok kita confused. Anantaram, yes, that's the title of the film. Filem Anantaram tu, dia punyalah pening sampai macam kenapa? Mula-mula nampak macam happy go lucky, dia berjaya semua. Lepas tu dia mati. Dia gantung diri dekat dalam bilik. Tak ada spoiler pun sebab ni tengah-tengah, tak sampai hujung lagi. Lepas tu cerita lain. Lepas tu cerita pasal lain. Lepas tu rupa-rupanya bila kita orang kaji sembang dengan doktor semua, dia explain dan sebagainya, barulah kita orang faham macam sebenarnya watak dalam filem Anantaram ni, dia ni sebenarnya macam sakit. Ataupun sebenarnya dia macam membayangkan supaya dia dapat hidup bahagia, dia dapat achieve benda-benda ni. Tapi sebenarnya hidup dia tak bahagia ataupun mungkin sengsara. Tapi masalahnya banyak sangat tau benda yang bertelaga sampai kita tak tahu betul ke dia ni bahagia, betul ke dia sengsara, ke dia ni gila, kita tak tahu. Dan disebabkan tu macam
I need to learn more about film. Lepas tu tiba-tiba dapat film lain lah. Waktu assign dapat film playtime. And I will explain about playtime later lah kot. Ya. Soon. Ya, soon. Jangan. Nurin, sila sambut. I rasa macam kalau I obsessed dengan Yasmin Ahmad, dia ni obsessed gila dengan cerita playtime tu. Yeah. Dia memang very expert. Kau tanyalah apa pun dia dah memang. Aku dengan playtime kawan tu. I see. Sebab interesting, benda yang macam agak menarik bila kita orang belajar dengan dad doktor, dia somehow ajar macam mana kita see the film. Macam bukan tengok, see, macam betul-betul tengok. Kenapa? Even the camera movement, the lighting, benda tu pun mempengaruhi. Setengah orang macam the actor yang akan deliver the emotion tu. Actually the lighting, the camera movement, semua benda tu ada keterlibatan dia dalam satu penyampaian what we call it, konsep ataupun idea dalam cerita tu. So the fun thing about that one kan, macam for me that's why I got into film criticism tau. Sebab macam benda tu sebagai seorang filmmaker, masa you buat filem tu kan, kadang-kadang you tak fikir pun tau, you macam buat aja benda tu. And then suddenly orang lain tengok, dia boleh nampak benda lain. Dia boleh discover something new. So macam it's a happy coincidence lah kan. So macam for me, I love that one so much. I suka bila I macam first I cakap I suka buat cerita kan, I nak buat cerita ni semua kan. But I honestly I rasa macam the more I learn about film, sorry ada lalat. Okay. Oh ni kan Edinburgh tak ada lalat. Okay. So the more I learn about film, I rasa macam I see film in a different way. I feel like macam banyak benda yang sebenarnya kita tak tahu kalau kita tak belajar filem. So apa ni, the reason why I got into film criticism is because macam sometimes you tak nampak tau how one little thing can affect the whole plot line. Benda-benda macam tu. Contohnya macam kalau dekat sini lah lagi-lagi tertumbuhnya rasa saya nak buat film criticism ni kan, is because dekat sini memang our class. Ya Allah, kenapa? Tak buat, teruskan, tak ada masalah. Teruskan. So, dalam kelas kami lah kat sini kan, usually memang diorang tak ajar sangat pasal film criticism, tapi we are indirectly diorang ajar kita memang honestly kami punya syllabus more focus on filmmaking, but at the same time diorang selitkan unsur macam mana nak kritik filem tu. Macam mana nak cakap filem ni bagus, macam mana filem ni tu. So slowly lecturers akan kasih kita orang all these films to watch, and then the next class we have to give our feedback about that class. Apa setiap scene yang you tengok tu you kena catat tau apa yang tengah berlaku. So macam maybe when you're looking at it, benda tu tak nampak apa yang tengah jadi, tapi when you read about it macam kalau macam ni it connect dengan ni connect dengan ni. So macam that's how they taught us here. So macam I amazed lah dengan one of my friends is that masa I datang sini, kita kena tengok this one film about these kids. Diorang pergi ke sekolah lah, and then sekolah tu akan the headmaster akan What do you mean? Teruskan. Well, basically dia akan retire. So dia nak ceritakan dia nak ceritakan betapa macam budak-budak ni sayangkan dengan headmaster tu. So dia start dengan shot budak-budak ni pergi sekolah, and then nampak so gloomy and all. Masa lecturer tanya macam, Anith, what did you see? I macam nampak budak-budak pergi sekolah. So dia kan. Tapi I heard my friends, the way they say it, macam dekat dalam bas sekolah tu nampak it's very gloomy, nampak gelap, nampak everyone was depressed, macam nampak sedih. And then when they arrive dekat sekolah, yang sekolah tu biasanya sekolah tadika kan penuh dengan painting budak-budak, colour macam cerah semua kan. So nampak macam budak-budak ni more happier when they arrive at that school. So dia rasa macam sekolah tu adalah safe space dia. So macam tengok macam mana cara budak-budak ni boleh, film students tau, ni belum lecturer lagi, film students pun dah boleh criticize film sampai tahap macam tu. Boleh, bukan criticize, dia analyze film sampai tahap macam tu. Analisis film. So macam betul. So because of that, I rasa macam oh my god, I want to be like that. I want to think that way. So slowly right now I feel like
slowly getting there, Alhamdulillah. Syukur. But macam more about production design also kind of like macam relate to this thing. Sebab macam for me dulu I tengok cerita Haunting of Hill House, which is my favourite TV series at all time lah. So ada episode 6 or episode 7, the way that they shot that scene, macam mana dia macam, I think episode 5 kot. I don't know, episode 5, episode 6, 7 or whatever. Yeah. Tapi ada dia macam basically dia 4 long shots in one whole episode. And then basically macam kalau kamera tu move, set semua move tau. And character semua talent semua move. I see. Yeah. I remember that scene. Yeah. So that one impressed me so much, and I understand that that's production design, and I was like, macam mana orang boleh terfikir macam tu? Macam mana diorang nak how do they even plan that? Macam mana macam tak terlanggar ke kalau Nuri ni akan terlanggar someone, and then it's gonna be like macam okay, back to the back. So macam that amazes me. And then another film yang memang I suka sangat, sayang sangat, which is Promising Young Woman. That one, how the Promising Young Woman and also Us, ceritanya Jordan Peele tu kan. These both films, diorang punya production design in a way kind of give hints macam mana oh my god, Nurin. Macam mana dia explain ataupun menceritakan cerita di balik tabir tu. Dia bagi tahu apa yang akan jadi dalam movie tu. If you focus enough, you can see a lot of things. Banyak benda yang memang dah dekat depan mata you je. So that's why I got into this stuff lah. I see. Understandable. Betul lah. Benda yang lebih kurang je sebenarnya. Kenapa kita boleh minat dengan filem. Sebenarnya kalau kita tengok balik kita bertiga cerita, sebenarnya lebih kurang je. So, what's next? Sekejap, kita pause sekejap. Apa ni, Nuri dah Ada ni semua benda nak datang. Ya tu. Nak teruskan kita teruskan dengan Boleh. Macam mana boleh tertubuh ni, macam mana boleh terfikir nak buat Senimates ni. Okay, so that one sebaiknya aku start lah kan. Yalah, pasal hang yang mengajak, hang yang rekrut. Okay. So bagaimana boleh tercetusnya idea nak buat Senimates ni is because I jenisnya macam sepanjang pandemik ni, lagi-lagi after dah summer break lah, dah start summer break ni, I dah memang tekad nak fokus more on filem. Sebab sebelum ni, kenapa korang gelak? Jangan gelak. Bukan apa, Malaysia sekarang winter. Saya macam tekad nak belajar pasal more about filem sebab I feel like sejak dulu memang I masuk filem secara tiba-tiba, and I'm not one of those people yang macam saya daripada kecil saya memang suka filem, saya suka tengok mak bapak saya bawa saya pergi filem, itulah masa yang paling hebat lah untuk saya. Macam not me at all. Hang perli aku ke? Segala filem yang ada I just like that's good, but I never really had a favourite film all my life until now that I see Promising Young Woman, Bro and all this stuff. Tapi sebelumnya I never had any strong feelings about films. I rasa macam every film I tengok, I just liked it. That's good. It's a good film. That's it. But I don't feel like macam it's the best film yang I rasa macam oh my god, memang I belajar film for this one. So because of that, I rasa macam I kurang ilmu. Because kalau sembang dengan kawan-kawan I dekat sini, everyone macam oh my god, did you see that movie from Wes Anderson? Did you see this movie from Quentin Tarantino? Have you seen this? I tak pernah. I tak boleh relate dengan those things. So because of that, I wanted to learn more about film semua. I made a list of all the films that I should watch, and then now that I already belajar film, I boleh analyse lagi better. So when I watch all this film, I bagi tahu dengan my friends. So oh my god, cerita ni best. Did you see this one? How do you understand it in this way? And then dorang macam, Anith, cerita-cerita ni kita tengok, it's macam basically we are watching from an audience point of view. So I macam okay, but isn't it like do you want to hear my opinion about it as a film student? So dorang macam interested into listening to that. So ada one of my friends tanya lah macam Anith, why kenapa you guys filmmakers rasa macam it's a good film if only film students sahaja, filmmakers je yang understand, tapi audience tak faham. So for me, that's where film criticism comes in.
film analyzers Analysis, yeah. instrument come in, because if we spread this information to the audience, at least the audience know how to judge already. So they got the information, they got the knowledge to judge macam mana film, how is a film good or bad. But right now we lack of that, so not a lot of people dorang macam tengok film for the macam basis Mostly of for the plot je lah biasanya. yeah, for the plot, and then macam for entertainment, just mere entertainment. So film is more than that. Yeah, there's a lot more. There's of course ada entertainment, ada yang education, and ada yang macam to tell something yang macam nak menggerakkan orang-orang untuk fikir another way. Benda-benda macam tu. And films are all like different. If you watch it, different people, different perspective. So Senimates ni ditubuhkan sebab I feel like the need to share our education as a film student and all that stuff to the world. At least not all lah. Kita belajar pun sampai berapa tahun kan. Tapi apa yang kita nak sampaikan ke orang tu, at least they know how to judge film now rather than just sampahkan film macam tu sahaja. So that's how Senimates started. But okay, for me, for you guys, I want to ask, what made you guys interested in joining Senimates? So kita start. Ya Allah. Any of you both, mana siapa-siapa yang nak start? Okay, first of all, saya nak tunjuk kat you. Ada tak benda ni kat Edinburgh? Tak ada kan? No. Dah lalang tu kita mempersilakan Nurin lah ya. Ya. Nurin dan Okay, product placement ni. Ya itulah tu. Okay, apa tadi? Okay. Apa tadi? Okay, kenapa you interested into Senimates? Oh, okay. First, I rasa kenapa I interested, I nampak ada post dekat story, dekat status WhatsApp. Terus saya macam wow, Cinemates, something yang macam I rasa the title itself kot yang dah macam catch I punya, Cinemates, rakan seni, you know. Lepas tu I rasa I tanya Adha kan. Yes. And then Adha bagi tahu benda ni project Adha dengan Anith tengah nak buat, macam still macam welcoming kalau nak join. Lepas tu I started to macam join korang lah. I tengok kenapa baling bola tu, ya Allah, sorry. Mana tadi kita, ya Allah, aku dah tu. Okay, I join. Lepas tu kita had a discussion semua tu, kau tahu. First before the discussion, kenapa I minat, because the title itself, Senimates. Lepas tu bila ada cerita sedikit tu macam interesting. Benda ni interesting, macam something yang banyak podcast kita boleh nampak orang buat. But somehow yang cerita in the point of view of a student, I tak jumpa lagi. Yang macam film students apa orang kata? Mengolah. Boleh kata mengolah ataupun membedah. Is it membedah? Membedah boleh? Membedah sesuatu filem tu berdasarkan point of view of film student dengan apa ilmu yang kita dah belajar. Three of us dah belajar. So I macam I think personally Cinemates can go further. I think in future Cinemates is something, can be something. I see. So I nak congrats. I nak say thank you to Anith lah, because come out with this Cinemates. No. Yeah. Actually benda ni benda bagus. Sorry Adha. Tak apa, teruskan. I just nak tambah satu line sesikit je. Sorry. But apa yang aku teringat masa kita belajar dekat diploma dulu, ada seorang lecturer kita, madam ni lah, dia cakap there's a difference between you film scholars and film reviewers atau audience. So macam we see film in a different perspective. So that's apa yang Nurin cakap tu. That's the reason why lah I rasa macam kita pun banyak pendapat. So that's why I feel like Cinemates is something that would give something good to people.
So okay, sorry, that's what I want to say there. Ya, So teruskan dengan Adha. ya, good point. Tak, actually benda tu nak dikupas lewat sikit, tapi dah disebut kan, macam ada mention pasal dekat Malaysia sekarang ni tak ramai lagi yang mengkaji ataupun yang menganalisis filem. Actually dah ramai. Kalau daripada film scholars ataupun actually student pun adalah film scholars. Cuma kalau yang orang kata yang dapat apa orang kata verified certificate semua tu of course lah kan, macam orang-orang yang dah ada doctorate ataupun postgraduate dan sebagainya, sebenarnya ramai yang dah publishkan. Dan terutama sekali itulah adalah satu doktor ni yang mencetuskan minat pada kami. Penulisan beliau hebat. Dan itu juga antara jadi punca kenapa minat juga dengan filem. So tapi masalahnya kat sini, kita orang baru tahu macam 2-3 orang, 4 orang. So benda ni tak ramai. Tapi yang ramai, this is not a bad thing. I need to tell you, I need to reassure you guys. Benda ni bukan benda yang tak elok. Benda ni benda yang baik. Cuma ada persepsi yang wajar diberi sudut pandang yang berlainan. Actually kita dah ramai dah YouTuber ataupun orang kata orang awam. Orang awam, maybe that's the word, I don't know. Orang awam yang penonton biasa, penonton casual yang menonton filem, tengok oh this film is like this film is like this, or the storyline is not good, this thing is not good, the production value is not really well compared to Hollywood film and everything. Yeah, understandable, faham. Ramai dah ada. I'm not blaming them kalau mereka marah, sebab mereka juga ada persepsi dan pendapat yang betul yang kita sebagai filmmaker dan student boleh ambil kira, sebab benda tu boleh improve. Tapi macam saya cakap tadi, kita boleh beri sudut pandang yang berbeza lah. Tak semestinya bila kita tak ada kiranya kalau aku nak mengomen filem semua ni kita kena ada pelajaran lah tu dah. No, tak perlu. Sebab filem ni macam Nurin ke Anith tadi cakap, lain orang tengok, perspektif dia jadi lain, dan input ataupun output yang dikeluarkan akan jadi berbeza lah. So lain orang yang tengok, lain lah yang kita akan dapat. Dan sebab itulah boleh jadi filem ni aku tengok seronok Donet, tiba-tiba kau cakap tak seronok, filem ni teruk sebenarnya. Tak adalah macam tu. But to illustrate situation lah kan. Okay, itu kisahnya lah. Jadi kat sini saya dah pernah bincangkan isu ni dekat dalam channel saya sebelum ni. Apa beza apa benda ni, filem kritik, filem review atau filem kritik yang biasa dengan academic film kritik. Benda ni ada perbezaan. Saya dah pernah kupas sebelum ni, tapi InsyaAllah kami bertiga akan kupas dengan lebih spesifik lah, sebab lagi ramai yang analisis lagi detail lah benda tu. InsyaAllah lah episod akan datang. Okay, jadi kenapa saya boleh berminat nak join Cinemates? Nampak daripada series boleh jadi meripik tiba-tiba. Itulah kelebihan saya. Okay, kenapa boleh berminat dengan Cinemates? Actually waktu Anith tiba-tiba nak fly pergi Edinburgh, tiba-tiba dia Roger, Adha, aku nak study kat luar negara. Aku macam good stuff. Nanti boleh lah sembang-sembang, boleh lah bagi ilmu semua kan. Sebab yelah, kita boleh orang kata pertukaran ilmu lah kan. Sebab dia belajar daripada orang profesor-profesor daripada sana. Daripada dapat mereka mesti dah berlainan, sebab berbeza budaya, bahasa dan sebagainya. Jadi pendapat akan berbeza. Jadi dah sembang-sembang, bincang filem ni. Lepas tu Anith, dah tengok dah Promising Young Woman. Aku macam kat mana nak tengok. Jadi macam dah lah tengok juga. And I understand why Anith berminat dengan filem The Promising Young Woman tu. Dan bila kita tengok dekat, contohlah macam saya ni aktif kat Twitter. Bila tengok kat Twitter ramai yang macam, apa yang seronoknya The Promising Young Woman ni, kenapa benda ni macam tak logik, apa benda ni. So benda tu macam ramai yang tak faham. Tapi bila Anith tunjuk filem macam betul kan, kalaulah ramai yang lebih faham pasal cerita ni, point yang nak disampaikan sebenarnya cerita tu okey je, tak ada masalah pun. Tapi bila orang yang tak faham ataupun kurang faham, rasa macam apa ni, macam merepek je, it's not a bad thing. Untuk orang tak faham tu, it's not a bad thing. Sebab untuk macam ni, okay, ini ayat Piramli, tak boleh nak cite secara accurate, but I use loose citation itu nama dia. Piramli dia buat filem, dalam masa sama dia nak
mendidik masyarakat. Dia menghiburkan tapi dalam masa sama dia nak mendidik masyarakat. Apa maksud dia dengan mendidik masyarakat? Macam Nurin dengan Anith ada explain tadi, filem ni tak semestinya sebagai satu medium hiburan semata-mata. Ya, memanglah kita boleh nampak filem ni adalah satu budaya hedonisme yang boleh mewujudkan hedonisme dalam masyarakat. Yes, kalau benda tu keterlaluan ataupun filem-filem yang ditonton tu bukan filem yang orang kata tidak membawa faedah. Dan of course akan ada justification ataupun justifikasi daripada orang ramai apa yang bagusnya filem, kenapa filem patut dikaji pun daripada asalnya kan. Benda-benda ni yang menjawabkan ni kalau join Anith kita boleh lah explain benda ni, because untuk saya explain seorang it's tough. Sebab filem ni luas. Sebab filem ni bukan satu medium hiburan je. Dia boleh jadi satu sindiran, dia boleh jadi satu pendidikan, dia boleh jadi persoalan, boleh jadi isu politik dan sebagainya. Propaganda pun yes. Sebab waktu zaman komunis pun orang buat filem-filem, gerakan-gerakan filem orang sendiri. Ada gerakan-gerakan, saya tak minta maaf lah, lupa nama dia. Diorang ada menegakkan lah agenda-agenda macam Soviet Union ni macam ni. Jadi filem ni banyak. Dia macam-macam. Abstract. Filem ni abstract. Ya, itu saja. What are your hopes untuk Senimates dalam future ni lah? Macam apa yang you harap orang-orang yang tengok ni semua akan dapat bekalkan daripada benda ni? I don't know if this question is good enough lah, but every question is good actually. Lighting saya dah hilang. Basically for me lah, I hope, I rasa macam I can speak for all of you guys juga. Basically hope that the people yang tengok ni maybe dapat tengok film in a different way, because I rasa macam even before nak study film, ramai orang akan tanya-tanya, lagi-lagi makcik dah pakcik ni semua akan tanyalah soalan macam kenapa nak belajar filem tu orang tak payah belajar pun, dah boleh boleh buat je, you just point a camera and shoot it, macam tu kan. So macam Senimates ni at least kita dapat share our ilmu. Sebenarnya I feel like the moment I start belajar filem, I learn a lot more good things, and not only for filem but also dalam community, macam mana you nak handle ramai-ramai orang ni semua tau. So benda-benda tu macam they call it comradre. So something. Yeah, so macam those kind of stuff. So dari Senimates ni kita akan buat banyak benda-benda lagi. Kita akan cakap pasal, kita akan bersembang dengan orang industri. And Senimates is not only about film, honestly. Senimates is a lot of things nanti. But slowly right now, we are starting up with film because that's basically the people we have right now. Yeah. Senimates, we're talking about a lot of things in Seni, because Seni is always getting this misconception yang bahawa Seni ni doesn't give anything back to us as a community. Dia hanya untuk ditengok dan tu saja, there's nothing more. But there's a lot of things. Even like semalam I tengok musical, contohnya cerita Hamilton kan. This is one of the theatres yang memang orang, the singers diorang tak menyanyi sahaja, diorang ada rap. And macam orang tanya kenapa dia rap semua kan. I ada baca this one comment, dia kata the reason why this guy buat rap dalam that musical is because nak cakap diorang ni semua tak cukup masa nak sebarkan benda. So they have to, macam contohnya Hamilton ni, Alexander Hamilton ni, dia tulis dengan cepat sebab dia rasa macam he's running out of time. So when they do rapping, they're like talking fast because they're running out of time. And the only person yang I think lah, maybe isteri dia lah, hidup lama and to tell the story, she is the only character dalam cerita tu yang menyanyi je, dia tak rap pun. So betapa macam sebenarnya kalau kita tengok musical semua benda ni kan, lagu sedap, lagu dia best, pelakon ni semua, tapi you don't know how much detail is there in the thing itself. So that's Seni. So dalam Senimates ni, that's what I hope lah, and I feel like all of us are hoping that people yang tengok ni, maybe it's not only orang-orang yang baru, ada yang macam terasa macam betul kau nak masuk Seni ni. Basically this one is to give you more justification that Seni is not just Seni, there's a lot more.
dia banyak membantu kita dalam kehidupan juga and all that stuff. And when you start doing all this stuff, you grow as a person lah. So that's what I feel. But I don't know about you guys. Maybe if you guys have different opinions ke apa. Nurin? As for me, apa yang Anith cakap tu macam dah sum up everything. But I also macam hope that nanti ada benda ni, Senimate ni kan dia akan meluas, Membesar. memperlebarkan sayapnya orang kata. Kan? I harap orang-orang industri yang either kita punya senior or junior can join in and ataupun support this Senimate, because I think Senimate isn't macam podcast, macam podcast biasa. You know, dia macam dia ada a little bit of fun here, knowledge here, so kita boleh share. Janganlah gerakkan. Allah. Kejap. Jangan marah. Genggam je. Okay. So yeah, I harap I harap. Oh, okay, I betul tak harap. Sorry. I harap Senimate ni dapat full support from those seniors, even juniors in industry or still learning ke apa, so that the more Senimate grow, I rasa the more people yang get to know kita punya cara kita tengok filem. Macam tu. Dia dah macam bukan, diorang dah mungkin bila diorang dengar banyak pasal podcast kita ni, diorang tak akan see the films like that je, macam as a audience. Diorang akan eventually sebenarnya menghasut ataupun betul lah, kita macam menghasut diorang untuk tengok filem as bukan it is, tapi macam sesuatu yang dia pakai tu sebab ni, colour ni sebab ni. Somehow dia macam jadi basic knowledge. Dia orang dapat the basic knowledge of it without masuk film school, macam tu lah. Yes. Jadi adakah giliran saya? Adakah saya perlu menyambut baton? Saya telah pun menyambut baton. Okay. Anda. Ya, okay. Cerita dia bukan botol air. Botol air itu untuk minum air lain itu. Okay, dia macam ni. Apa benda tiba-tiba ni macam ni kan? Alright. Jadi kenapa tadi dah jawab. Jadi harapan lah sekarang ni. Ya, harapan. Alright. Okay. Sama macam apa yang Anith dan Nurin dah bentangkan, tapi saya lebih cenderung untuk ulas apa yang Nurin dah explain, sebab kebetulan sama dengan point yang saya nak sampaikan. Macam Nurin ada nak menghasut rakyat Malaysia supaya macam lebih tahu untuk apakah itu filem, kenapa filem tu bergerak begitu, kenapa filem tu berwarna begitu, kenapa pelakonnya cara lakonannya begitu, kenapa pelakon-pelakon ini yang dipilih dan sebagainya. Okay, bila kita, ni saya petik secara loose citation juga daripada doktor tu. Dia ada cakap sebelum ni, kenapa filem-filem dekat Korea serta drama-drama di Korea Selatan, bukan Korea Utara tak ada macam ni, di Korea Selatan kenapa macam booming, especially pada tahun 2000, sebab ada satu filem, apa nama filem action tu Nurin? Dia ada pasal ada satu spy daripada Korea Utara, lepas tu dia menyamar yes, filem Shiri daripada Korea Selatan. Filem tu dia menyebabkan Korea Selatan dikenali dekat Hollywood waktu tu. Jadi disebabkan benda tu, rakyat dekat sana tu makin lama makin cintakan filem. Maksudnya diorang tak belajar filem pun actually. Mereka banyak menonton filem. Bila menonton filem ni. Jadi mereka dah banyak menonton filem. Dan bila penonton bila penonton dah ramai yang jadi terdidik secara tidak sengaja, indirectly, they demand more. We want something better. Kami nak benda yang lebih baik. Jadi benda ni, perkara ini, saya sangat berharap bahawa Cinemates insya-Allah lah mampu untuk menghasut, seperti apa yang Nurin cakap tadi, untuk orang ramai lebih faham. Okay, kenapa filem macam ni? Kenapa tak filem macam ni? Dan saya juga berharap dengan wujudnya Cinemates,
kita sebagai belia ataupun orang baru dalam dunia industri filem dan music label dan sebagainya semua, sebab yalah Cinemates akan berkembang, saya berharap bahawa suara kecil kami dapat sampai ke suara-suara ni lah, orang-orang besar yang dalam industri sekarang, supaya kita boleh bersama-sama mencambahkan satu ilmu, mewujudkan satu idea baru untuk mencambahkan, dan idea tu akan bercambah lah, akan ada hasil produk-produk yang lebih baik. Dan kita boleh tengok lah, mungkin one day kita boleh compete dengan negara-negara jiran kita pun dah cukup. Kita boleh compete dengan Indonesia, Thailand, sebab mereka juga adalah contoh-contoh yang baik dalam filmmaking. Tak tahu kenapa tapi orang kita suka sangat, oh filem Hollywood adalah filem terbaik, oh filem British terbaik. No, actually kita ada filem Iran, kita ada filem daripada China, kita ada filem daripada India, Thailand, Vietnam, Filipina, banyak lagi. Dan filem-filem yang bukan daripada Hollywood ni pun bagus, sangat bagus. Macam saya cakap tadi, wartawan tadi, punca saya boleh minat dengan teori filem, nama filem tu adalah Anantaram, filem daripada India. So waktu, of course lah kan, saya skeptik waktu awal macam, apa ni filem daripada India, tak pernah dengar pun nama, apa yang bagus sangat. Bila tengok, oh wow, this thing is good. Jadi saya harap benda ni bolehlah mencapai semua one day, insyaAllah. Yes, macam yang doktor cakap juga, dia eventually dia pun ada ideologi dia tahu. Dia ajar kita orang with the ideology of not to terlampau berkiblatkan Hollywood. Actually kita ada tons of films yang a good film, even a bad film can we can see it as a good film too. Sebab I rasa I think bad dengan good film, macam doktor tu cakap, dia sebenarnya satu benda yang subjektif. Dia bad mungkin sebab kita tak suka, tapi orang lain mungkin rasa tu good film. Macam tu, dia sangat subjektif kan. Yeah, and I rasa and I hope that Cinemates can also macam, sebab kita sekarang dekat in this pandemic punya situation, so I hope macam for those orang-orang yang tak berkemampuan untuk masuk film school, boleh belajar daripada Cinemates. Eventually basic things. Even sebab I rasa tak semua orang mampu dengan kos sekarang, dengan laptop ni macam tu kan. I rasa if ada podcast ni, you just need your handphone je untuk tengok podcast ni. So I hope itu jugalah untuk untuk in future kita. Alright. Jadi Anith, kita kembali ke Seri Pentas. Tak, even for me dulu, I think I dah cakap dengan Adha banyak kali benda ni, yang one of my biggest dreams is someday my end goal is to open up my own school lah and all that stuff untuk mendidik. But now that I think about it, I don't really need to open a school. Benda ni pun dah cukup dah untuk mendidik orang-orang. At least macam give a starting point, macam A vision. a head start untuk orang-orang masuk. Dia macam head start lah untuk orang-orang nak join. A head start. Sorry, saya bahasa Inggerisnya enggak peka. Teruskan. So dia macam kasih head start untuk orang-orang yang, contohnya for me, masa I masuk filem dulu, I memang tak tahu satu hapak macam mana nak buat filem, apa filem ni semua kan. So macam when you go into a diploma, even a diploma which is bawah kan lagi, level bawah lagi kan, you still tak tahu apa-apa. Macam you masuk tu, you akan rasa macam lost. So at least orang, lagi-lagi student yang baru habis SPM ke, ataupun budak-budak sekolah lagi yang nak belajar benda-benda ni, at least dapat the basics of it, so that boleh diorang bersedia untuk nak masuk for the next step. So by doing this, alhamdulillah, insyaAllah, hopefully lah dapat tolong orang. So yeah, that's it. So I rasa macam cukup lah sekadar tu saja. Kita pun dah 1 jam lebih dah kot, 1 jam 1 minit. Iya, 1 jam 1 minit. So I just wanna like macam a closing lah for this one. So hopefully kita semua tak merapu sangat lah. Kita adalah merapu sedikit, tapi ada juga banyak info yang terkeluar, dan harap tak adalah membosankan anda semua juga ya. Maaf sekiranya ada. Okay, sabar jap nak buat iklan. Jadi saya tanpa segan silu mengiklankan channel saya sendiri. Sekarang ni saya tengah kat sini ataupun kat sini, tak ingat kat mana,
akan ada macam bulat timbul. Okay, kat situ akan ada link untuk channel saya. Sekarang ni, waktu cuti semester ni, saya akan fokus pada post production, especially in editing. Sebab sebelum ni saya ada buat macam graph lighting lah, apalah. Boleh check video lama saya. Tapi lepas ni saya akan fokus pada editing. Saya ajar free, pakai software free. Okay, tambah. Ini kami mahu kan. Okay, so also just Nurin, plug in, come on. Jangan lupa like and subscribe. No. so when kita stop tu, I akan ada macam bagi tahu sikit lagi. Nanti kita akan post apa lagi segmen-segmen yang kita ada. So sekarang ni kita buat Cinemates. Nanti akan ada film talk, film industry talk. Kita akan buat live dengan orang-orang industry. Another segment that we will be doing is a female punya base kind of tu, macam dia cerita pasal industry from a female perspective. So there will be more segments to come, but for now we will more dive into this kind of topics. So dengan itu akhirnya lah kita punya episode 1, introduction to Senimates and untuk orang-orang ni semua. So don't forget to subscribe, share and comment down below. Jangan lupa like video. Jangan lupa like. Don't forget to subscribe, like and share. Mantap. Ya benar. Okay. Itu. Thank you. Jadi dengan itu, terima kasih. Oh, Seni. Grazie. We are Nurin Dola. Ya Allah. Okay, cut. Ya Allah. Hi guys. So we are a part of Senimates dan nak kena cakap dalam bahasa Melayu atau bahasa Inggeris. Aku dah confused.